Kaulah perwira di medan derita, merentasi ranjau kehidupan dengan harapan. Kampung Alur Pasir, Pasir Putih, Kelantan. Bersamamu berkongsi curitan hitam putih kehidupan Nur Syarini Abdul Ghani, 36 tahun, dan Muhammad Rosdi Ghani, 36 tahun. Inilah rutin harian Nur Syarini yang tidak pernah merasa lelah menjaga anak bungsunya, Muhammad Hafiz Iqbal Muhammad Rosdi, 3 tahun. Sejak dilahirkan pada tahun 2020, Hafi disahkan pakar perubatan yang dia mengalami penyakit jarang ditemui, iaitu penyakit Treacher Collins Syndrome atau TCS. Makanan Hafi hanya bergantung kepada susu khas yang diberikan melalui tiub di lehernya. Nur Syarini mendirikan rumah tangga bersama Muhammad Rosdi Ghani 13 tahun yang lalu. Mereka dikurniakan 4 orang cahaya mata. Nur Humaira, 12 tahun, anak istimewa Muhammad Haraz Zahran, 9 tahun, Muhammad Haziq Aryan, 5 tahun dan Muhammad Hafiz Iqbal, 3 tahun. Mereka juga mempunyai seorang anak angkat iaitu Siti Nur Balkish Muhammad Rozlan, 23 tahun. Kalau kita bercakap 9 tahun dulu, masa Haras baru lahir, mungkin tertekan. Tapi kalau sekarang ni, hati ni tak ada rasa apa dah. Rasa reda. Reda dan terima ujian Tuhan ni nak bagi pada kami sekeluarga. Kami anggap apa yang Tuhan bagi anak OKU, itu anugerah yang terindah. Mungkin itu adalah rezeki kami. Yang kami tak boleh nak tolak. Setiap hari, Nur Syarini akan mengeluarkan kahak di leher Hafi apabila Hafi berkeruh. Nur Syarini perlu menggunakan mesin alat pengeluar kahak bagi membantu proses pernafasannya. Namun, segala apa yang berlaku, Nur Syarini tabah menghadapi dugaan yang menimpa anaknya ini. Menurut Nur Syarini, Hafi perlu diberi susu khas ini setiap 4 jam supaya Hafi terus bertenaga dan tidak menangis. 1 tin besar susu ini hanya dapat bertahan selama 5 hari. Dengan harga bagi 1 tin besar lebih kurang RM200, keluarga ini memerlukan hampir RM1,200 sebulan. Dengan kelahiran yang keempat ni memang ujiannya cukup berat. Tersangat berat. Sebenarnya yang adik ni, macam abang, kalau katakan peratusan dia punya sakit tu 15%. Tapi adik ni sampai 45%. Terlalu berat. Sampai kan kami bergila-gila tidur. Kalau si suami tidur 2 jam, isteri berjaga. Kalau isteri berjaga, suami tidur. Walaupun berat ujian ini, Nur Syarini dan suami tetap tabah menghadapinya demi meneruskan kehidupan. Setiap minggu, Nur Syarini dan suami perlu membersihkan tiub makanan di leher Hafi. Walaupun Hafi kurang selesa dan meronta-ronta kesakitan, ia perlu dilakukan bagi mengelak daripada sebarang jangkitan kuman. Rosdi pula menghidap penyakit kencing manis kronik sejak mula mendirikan rumah tangga. Menurutnya, dia perlu mengambil insulin 30 minit sebelum pengambilan makanan. Namun begitu, ujian yang melanda tidak sedikit pun mematahkan semangatnya dan dia tetap reda. Dugaan ujian ni terima dengan reda, dengan hati yang terbuka, tak ada sikit pun rasa macam bebanan. Sebabnya kalau kita reda, mungkin Tuhan nak gantikan ujian ni dengan lebih, dengan benda yang lebih lagi di depan. Terlalu berat. Sampai kan kami bergila-gila tidur. Kalau si suami tidur 2 jam, isteri berjaga. Kalau isteri berjaga, suami tidur. Rosdi yang bekerja sendiri mempunyai masa untuk menjemput anak sulungnya pulang dari sekolah. Nur Humaira pelajar tahun 6 di Sekolah Kebangsaan Wakaf Raja, Pasir Putih, Kelantan. Jarak dan masa perjalanan dari rumah ke sekolah mengambil masa lebih kurang 10 minit. Menyediakan juadah tengah hari, Nur Syarini memasak sup sayur dan telur goreng buat keluarganya. Dia bersyukur dengan rezeki yang dikurniakan. Bagi Nur Syarini, walaupun perbelanjaan bulanan banyak digunakan untuk membeli susu Hafi, namun mereka bersyukur kerana masih mempunyai makanan untuk ahli keluarga yang lain. Cukuplah sekadar juadah yang sedia ada. Bagi Rosdi, dia amat bersyukur dengan nikmat yang diberikan. Walaupun keadaannya sebegini, isteri dan anak-anak sentiasa berada di sisinya. Bagi Nur Syarini pula, musibah kepayahan hidup yang dialami mereka sekeluarga adalah ujian daripada Yang Maha Esa. Nur Humaira anak sulung dalam keluarga ini. Setiap hari, dia akan membantu adik-adiknya mengulang kaji pelajaran. Selain itu, anak angkat Rosdi, Siti Nur Balkish, turut membantu mereka. Rosdi sentiasa berdoa, moga di suatu hari nanti, cita-cita mereka akan tercapai. Duhai saya selalu berdoa pada yang Tuhan Yang Maha Esa supaya anak saya dalam keadaan sehat, walafiat dan boleh terus menghidup, boleh terus hidup walaupun tiadaan saya di masa hadapan. Walaupun mempunyai anak yang sakit dan anak kelainan upaya, Rosdi juga menjaga bapanya yang terlantar lumpuh. Bagi Rosdi, kesempitan hidup ini bukanlah alasan untuk dia mengabaikan bapanya. Hanya satu yang Rosdi dambakan, doa bapanya supaya mereka sekeluarga dapat keluar daripada kesempitan hidup ini. Dalam kepayahan seharian, Rosdi tetap perlu keluar mencari rezeki. Dengan upah RM30 untuk meracun 1 ekar sawah padi, Rosdi mendapat tempahan daripada penduduk kampung. Walaupun bayarannya tidak seberapa, sekurang-kurangnya dapat menampung kos perbelanjaan seharian. Bagi membantu Rosdi, pada sebelah petang, Nur Syarini pula bekerja sambilan sebagai pembantu warung di kampung Gong Datuk berhampiran dengan rumahnya. Dengan RM20 sehari, Nur Syarini mengumpul uang upah ini untuk membeli susu khas Hafi. Amat berat ujian yang dihadapi kerana ada kalanya uang tabungan ini tidak cukup untuk membeli susu Hafi. Kesedihan ini memang amat sedih lah dengan hidup saya, dengan apa yang berlaku, dengan Tuhan bagi anak istimewa dua orang saya, untuk saya ni, keluarga saya. Lepas tu, dengan keadaan diri saya sendiri pun ada penyakit. Dengan orang tua saya pun, dengan keadaan terbaring, perlukan penjagaan. Jadi, keadaan masa dekat wangi saya tu memang teruk lah. Dengan masa bekerjanya, boleh katakan terlalu sedikit waktu boleh bekerja dan memerlukan banyak masa untuk menjaga anak-anak, orang tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah, Cik Rosdi ya? Mendengar kisah Rosdi sekeluarga, syarikat Faiza Sendirian Berhad berbesar hati menyantuni keluarga ini. Wakil syarikat Faiza Zon Timur, Azrul Hairi Azimi, pengurus cawangan Pantai Timur, hadir membawa pelbagai barangan keluaran syarikat ini. Sedikit sebanyak pastinya dapat memberi keceriaan buat mereka sekeluarga. Selain itu, produk seperti beras, tepung, rempah ratus dan pelbagai barangan asas ini dapat menambah bekalan makanan harian mereka. Beras basmati Kashmir, antara beras terbaik keluaran syarikat Faiza Sendirian Berhad, sesuai untuk Rosdi sekeluarga yang memerlukan makanan berkhasiat. Ini ada sedikitlah sumbangan daripada syarikat Faiza untuk Cik Rosdi dengan family Cik Rosdi. Sekurang-kurangnya dapat bantu apa yang patutlah. Ya. Saya ucapkan ribuan terima kasihlah kepada Faiza yang sudi membantu kami sekeluarga. InsyaAllah. Ini ada satu buku dikarang sendiri oleh daripada anak kepada Puan Faiza lah. Dr. Sarwa Abu Bakar. Buku ni untuk motivasi kepada semua orang, bukan kepada Cik Rosdi. Saya sendiri pun anggap ni sebagai motivasi. Dah, dia bermula daripada RM4 sampailah dia sekarang dia dah boleh bina dia punya empire. So dia start dia betul-betul daripada bawah, so sekarang dia dah. So saya harap Cik Rosdi dapat baca, jadikan dia sebagai motivasi untuk family Cik Rosdi. Tuhan saya selalu berdoa pada yang Tuhan Yang Maha Esa supaya anak saya dalam keadaan sehat, walafiat dan boleh terus menghidup, boleh terus hidup walaupun tiadaan saya di masa hadapan. Allah tidak membebani hamba-Nya, melainkan sesuai dengan kemampuannya. Walaupun Nur Syarini dan Rosdi pernah kecewa dengan ujian yang diberikan, namun mereka tidak pernah jemu meneruskan kehidupan sebegini. Bagi mereka, mungkin ada hikmah di sebalik ujian yang Allah berikan. Keperitan hidup yang dialami keluarga Rosdi juga mendapat perhatian yang berhormat Ustaz Muhammad Rozi Jaafar, Ahli Dewan Undangan Negeri Gaal, bersama-sama wakil penduduk kampung Alur Pasir. Mereka amat bersimpati dan prihatin terhadap nasib yang menimpa Rosdi sekeluarga. Bagi Ustaz Rozi Jaafar, usaha murni yang dijalankan akan diteruskan dari semasa ke semasa bagi membantu golongan yang memerlukan. Alhamdulillah, program-program seumpama ini sangat perlu diteruskan. Mudah-mudahan ianya menjadi suatu kesedaranlah kepada masyarakat untuk sentiasa membantu golongan-golongan yang memerlukan, yang daif, seperti mana yang kita program yang dibuat pada hari ini. Dan jika program ini diteruskan, mungkin lebih banyak lagi lah masyarakat-masyarakat yang memerlukan, yang kurang upaya, yang daif seperti ini dapat dibantu. Dia hadir membawa sumbangan wang dan beberapa tin susu khas untuk adik Hafiz. Ini sebagai tanda keprihatinan terhadap masalah dalam masyarakat sekeliling yang menjadi keutamaan untuk diatasi bersama. Menurutnya, jika dia mendapat maklumat mereka yang memerlukan pertolongan, dia akan berusaha untuk bersama-sama menghulurkan bantuan. Alhamdulillah, Islam sendiri pun sangat menekankan supaya orang yang ada kemudahan untuk membantu golongan-golongan yang dhaif. Sebab Nabi SAW sentiasa sebut, Aunillah ma'auni akhihi. Pertolongan Allah akan mari apabila kita membantu orang-orang yang memerlukan. Islam sangat menekankan supaya kita hidup bermasyarakat, hidup bersatu padu, supaya yang perlu dibantu, dibantu. Yayasan Raja Syamri hadir selaras dengan matlamat memberi bantuan kepada asnaf yang memerlukan sekaligus dapat meringankan beban mereka. Situasi yang dialami keluarga Rosdi telah mendapat perhatian pengerusi persatuan ini, Raja Syamri Raja Husin. Menurut Raja Syamri, jalinan ukhuwah dan silaturahim amat penting dalam kehidupan. Sikap sering membantu sesama insan akan meringankan beban asnaf yang memerlukan. Kita merasa terpanggil untuk menyatakan rasa syukur dan terima kasih kita terhadap kepekaan masyarakat yang semakin positif sejak kebelakangan ini menjadikan kita mendapat maklumat-maklumat terkini tentang kisah-kisah kesedihan masyarakat, kisah-kisah yang keprihatinan masyarakat yang perlu kita ambil tahu. Contohnya pada hari ini kita berada di sini melihat keadaan adik Hafiz dengan keluarganya, dengan ayahnya sendiri yang tidak berapa sihat, dengan keluarganya sendiri yang dalam serba kesusahannya. Jadi kita tampil di sini hari ini untuk menyatakan kebersamaan ke atas kepekaan ini dan berterima kasih kepada semua yang bersama-sama kita menelusuri kehidupan-kehidupan asnaf di pedalaman ini. Jom, jadi orang baik-baik. Turut sama meraikan keluarga Rosdi ialah Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Raja Syamri, Puan Hizawani Wan Jusoh. Dia berasa gembira dan terharu kerana dapat menyantuni keluarga Rosdi untuk menjamu selera dan menikmati juadah makan malam di sini. Pelbagai juadah disediakan bagi menggembirakan keluarga ini. Harapan saya untuk Hafiz Haraz, saya nak dia boleh berdikari, berdiri atas kaki sendiri tanpa bantuan orang lain. Nak dia jadi macam orang lain. Boleh bekerja, boleh sara diri sendiri. Andai kata kami suami isteri tak ada lagi. Setiap kejadian yang berlaku pasti ada hikmahnya. Walaupun berat ujian ini, dia reda dengan segala ketentuan ilahi. Di sebalik hujan yang turun, mungkin ada pelangi yang menyinari. Awan yang mendung, pasti ada cahaya yang menanti. Terus hulurkan tangan, ringankan beban.